Terima kasih, Tuan Speaker. Soalan saya nombor 7. Silakan. Terima kasih Yang Berhormat Bentong, Tuan Yang di-Pertua. Cadangan projek East Coast Rail Link ECRL terbahagi kepada dua fasa, iaitu ECRL fasa 1 sepanjang 598.3 km bermula dari Kota Baru, Kelantan ke Terminal Pengangkutan Bersepadu ITT di Gombak, Selangor, dan ECRL fasa kedua sepanjang 106.2 km sambungan Kota Baru ke Pengkalan Kubur di Kelantan dan Gombak ke Pelabuhan Kelang di Selangor. Laporan EIA ECRL fasa 1 diterima kali pertama pada 28 Mac 2017, kemudian diterima dan diubah semula untuk kali kedua pada 16 Jun 2017. Ya. Laporan EIA ECRL fasa 1 yang dikemukakan pada 16 Jun 2017 merupakan laporan terkini yang telah dikemaskini oleh penggerak projek berdasarkan ulasan agensi semasa mesyuarat dan juga ulasan bertulis yang diterima oleh tempoh pemprosesan. Dan surat kelulusan laporan EIA telah diberikan pada 20 Jun 2017. Walau bagaimanapun, untuk fasa 1 telah dikemaskini untuk kali ketiga pada 17 November 2017. Untuk laporan fasa kedua pula, ia juga melalui proses yang sama seperti fasa pertama. Laporan EIA kali pertama diterima pada 6 Mac 2018 dan dikemaskini kali kedua pada 18 April 2018. Dan kelulusan diberikan kepada pada 20 April 2018. Kalau boleh saya berkongsi di sini, melalui beberapa pertukaran laporan ini, original design dengan izin melibatkan lebih daripada 2,000 hektar forest hutan, dibuat semula pada 28 Februari 2017 dan hanya melibatkan 450 hektar. Kemudian kali ketiga kehilangan hanya 357 hektar dan yang paling akhir pada 21 Ogos 2017 kehilangan 225 hektar saja berbanding daripada yang pertama. Terima kasih. Soalan tambahan, Bentong. Terima kasih Tuan Yang Pertua. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Memantangkan projek ECRL telah dikantungkan buat sementara oleh kerajaan, adakah kementerian akan mengambil kesempatan ini untuk menilai sama ada kajian kesan alam sekitar ataupun EIA telah dilaksanakan mengikut keperluan undang-undang? Terima kasih. Soalan tambahan kedua di sebelah sini. Sila. Oh ya, Kota Baru. Sila. Oh, belum jawab lagi. Maaf. Sebab soalannya panjang. Speaker pun jawab. Ya, silakan. So, cadangan projek ECRL bagi kedua-dua fasa ini adalah tertakluk di bawah Seksyen 34A Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974. Di mana pihak penggerak projek dikehendaki mengemukakan laporan kajian kesan kepada alam sekeliling Environmental Impact Assessment EIA kepada Jabatan Alam Sekitar untuk kelulusan kerana cadangan projek tersebut merupakan aktiviti yang ditetapkan ya mengikut perintah kualiti alam sekeliling penilaian kesan kepada alam sekeliling 2015 iaitu aktiviti 16A. Saya ingin berkongsi di sini di mana laporan untuk fasa 1 pameran awal bagi laporan EIA ECRL fasa 1 telah dilaksanakan oleh penggerak projek Malaysia Rail Link Seri Berhad MRLSB bermula 4 April 2017 hingga 4 Mei 2017 melibatkan 25 lokasi di pejabat negeri, pejabat Jabatan Alam Sekitar Negeri dan pihak berkuasa tempatan di empat negeri yang terlibat di mana Kelantan, Terengganu, Pahang dan Selangor. Laporan EIA ini juga turut dipamerkan di Perpustakaan Negara dan Ibu Pejabat Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Pemberitahuan 25 lokasi pameran ini juga telah dipaparkan di dalam akhbar-akhbar utama iaitu Utusan Malaysia dan New Straits Times NST selama 3 hari berturut-turut pada 4 April hingga 6 April 2017. JAS juga telah mengedarkan laporan EIA fasa 1 kepada 39 agensi kerajaan di peringkat persekutuan dan di peringkat negeri Kelantan, Terengganu, Pahang dan Selangor.
Sebanyak 35 sesi engagement telah dilaksanakan melibatkan stakeholder dengan izin seperti komuniti dari kawasan, kediaman, pertanian dan industri, dan sebanyak 30 sesi engagement juga telah diadakan dengan agensi-agensi kerajaan yang berkaitan. Untuk fasa kedua juga, pameran awam bagi laporan fasa kedua telah diadakan oleh penggerak projek Malaysia Ring Rail Link Seri Berhad bermula 15 Januari hingga 13 Februari 2018 di 11 lokasi pameran. Dan seperti juga fasa pertama, dia juga diwar-warkan ya di akhbar-akhbar utama, berita harian dan New York Times selama 3 hari berturut-turut melibatkan 18 sesi penerangan. Tapi sekiranya ada keperluan, sebagai contoh barangkali EIA ECRL ini yang telah dibuat tidak mematuhi ataupun ada penukaran daripada change of scope project dengan izin, maka kementerian bersedia untuk membuat semula engagement dengan stakeholders dan EIA juga. Terima kasih. Ya, berhormat Ketua Baru.